lama tak buat konten ni. Jadi hari ni sebelum PKP kita nak pergi ambil kita punya motor ni. Hindu lah. Alamak. Hello. Okay, kita dah sampai dekat Tol Parker. Kita tunggu kita punya brother sampai. Tunggu sekejap. Okay, kita dah nampak brother bud kita. Yeah. Sudah sampai. Ya, yeah, benda-benda tu dia. Ngam. Okey, dah kembali kita punya Zaid. Rindu amat. Mm-hmm.